Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya bersama Encik Rizal dari ladang Ibzi 2. Ya. Sedeli. Hari ini 8 hari bulan 9 . Jadi ni pokok sawitnya kita dah gunakan humic acid ataupun prosper. Jadi Encik Rizal boleh komen sikit Encik Rizal. Apa tu apa yang Encik Rizal tengok setakat lepas kita buat semburan . Setakat ni yang kita tengok pokok ni dia dah ada buah hitam lah. Kalau kita tengok bunga baru tu yang nak keluar buah tu dah ada. So, nampak satu pusingan lah buah. Dia panggil satu ring buah hitam. Okay. Kalau macam ni kita suka lah. Kalau sebab buah dia keliling kan. Buah dia banyak. Lepas tu saya tak berpandai sangat Cik Rizal. Tapi saya tengok pelepah pun. Pelepah ada, hijau. Ada mula hijau lah. Pelepah ada hijau. Ambil yang belakang. Pusing-pusing.